Okay, weekend nak pergi mana? Weekend kita pergi Cyber Jaya dekat Jalan Ampas. Jom kita tengok apa yang ada. Yang penting pagi-pagi dia korang boleh piknik macam ni. Dan pilih je food korang nak makan. Restoran dekat situ ada. Ada macam-macam. Ada jual-jual baju. Yang ni kita pergi tengok pastry. Bestnya kita beli nasi lemak dekat sini. Lepas tu ada macam-macam jualan dekat sini. Kita beli burger dekat situ juga. Kita beli risole dekat sini. Sedap risole dia. Nanti korang tengok kita makan, okay? Kita ada beli air juga dekat sini. Ada mocha dekat sini. Memang sedap. Burger dia kita tak try lagi. Mana burger dia? Sedap tak? Sedap. Macam nak pinyo. Kita beli risole dia. Oh ya, yeah. Lepas korang beli bakar makan tu, korang boleh makan dekat dalam Latitude ni juga. And dekat kursi-kursi kat luar. So dalam Latitude ni adalah kedai bunga. So dekat sini kita beli bunga dia. Dekat sini cute, dia siap wrapping lagi RM6 je. Dekat Wider Lane mesti repeat, okay, kita datang sini.